أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما الله اللهم أتي أنفسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها ربي يسر ولا تؤسر ربي تمم بالخير اما بعد ان شاء الله hari ini, uh kita terdebur surah baru daripada Juz amma dan kelas hari Isnin macam biasa ditaja oleh Seriaka. Eh uh, insya-Allah hari ini surah Al-Lailah. Ha? Surah Al-Lail. Surah Al-Lail ada surah Makkiyah. Surah Al-Lail adalah surah Al-Makkiyah diturunkan sebelum nabi berhijrah ke Madinah Al-Munawarah. Dan intipati surah ini ialah Allah nak bagi tahu tentang uh, manusia, tentang sifat manusia. Manusia yang berjaya dan manusia yang celaka. Apakah ciri-ciri manusia yang berjaya? Dan apakah sifat-sifat manusia yang celaka ramai manusia nak berjaya tapi tidak ikut apa yang ditetapkan oleh Allah sedangkan kejayaan itu adalah daripada Allah maka sebab itu kita lihat ramai yang nak berjaya tapi ikut cara sendiri akhirnya mereka gagal dan ramai yang ikut kehendak Allah maka dia akan berjaya walaupun tujuannya bukan nak berjaya hanya semata-mata mentaati perintah Allah sebab mentaati perintah Allah adalah asas kepada apa-apa sahaja kejayaan jadi intipati surah al ialah Allah nak bagi tahu ciri-ciri orang yang berjaya dan berjaya yang Allah nak tawarkan bukan berjaya yang bersifat sementara bukan keseronokan yang bersifat sementara tak, yang Allah nak tawarkan ialah kejayaan yang kekal abadi. Yang bila berjaya, dia tak akan gagal selama-lamanya. Bila dia gembira, dia tak akan sedih selama-lamanya. Bila dia terhibur, dia tak akan menangis selama-lamanya. Bila dia sehat, dia tak akan sakit selama-lamanya. Bila dia muda, dia tak akan tua selama-lamanya. Itulah kejayaan yang Allah nak tawarkan kepada hamba-hambanya. Tapi malangnya manusia tertipu dengan nafsu, tertipu dengan dunia. Akhirnya manusia mencari kejayaan yang bersifat sementara, kejayaan yang berakhir dengan kecelakaan, muda yang berakhir dengan ke kematian, sehat yang berakhir dengan kesakitan. Okey, jadi surah ni Allah mula dengan sumpah. Ha? Surah Alai, surah Makia ada 21 ayat. Ha, ada 21 ayat. Dan surah ini dinamakan surah Al-Lail. Dia ambil daripada perkataan Al-Lail dalam ayat yang pertama, dalam ayat yang pertama. Okey kita tadabbur. Auz Allah bersumpah. Wa'uni ni wa sumpaha demi Demi al-lail waktu malam Demi waktu malam Jadi malam adalah makhluk Malam adalah ciptaan Allah dan Allah boleh bersumpah dengan apa saja makhluknya Sama ada waktu malam, waktu siang, waktu duha wal asri demi waktu fajar Allah bersumpah dengan makhluknya wasyamsi demi matahari wal demi bulan was sama'i zatil buruj jadi Allah bebas untuk bersumpah dengan apa saja makhluknya tetapi manusia tidak boleh bersumpah melainkan dengan Allah sahaja wallahi demi Allah ataupun warabul ka'bah iaitu dengan pencipta ataupun pemilik ka'bah Haram manusia bersumpah dengan selain daripada Allah, bahkan menjadi syirik. Ha, bersumpah selain daripada Allah akan membawa kepada syirik kepada Allah. Ha, contoh kita bersumpah demi matahari, demi bapakku, demi pemimpinku, demi bangsaku. Ha, semua itu haram dan membawa kepada syirik. Okey Allah bersumpah dengan waktu malam. Iza apabila? syah yaksha daripada ghisyawah penutup kalau ghisyawah penutup uh, Allah sebut dalam awal surah baqarah kan awal-awal surah baqarah, uh, surah baqarah tentang sifat orang kafir khatamallahu <tik> ala kulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawah wa ala absarihim ghisyawah Uh, Allah tutup pintu hati orang-orang kafir dan juga telinga mereka, pendengaran mereka wa ala absarihim dan pada mata mereka pandangan mereka ghisyawah ada ghisyawah penutup. Jadi yakhsha daripada ghisyawah. Apa makna dia? Demi waktu malam apabila ia menutupi Menutupi apa? Allah tak sebut. Tapi kita boleh faham. Ah, ha? Kita boleh faham. Demi waktu malam, apabila ia menutupi waktu siang. Jadi, pertama Allah bersumpah dengan waktu malam. Apa faedah bersumpah dengan waktu malam? Macam biasa yang kita dah belajar sebelum ni, tujuan Allah bersumpah dengan makhluknya pertama, Allah nak bagi tahu kehebatannya. Makhluknya tu adalah salah satu ayah salah satu tanda kebesaran Allah. Hanya Allah sahaja boleh mencipta waktu malam. Hanya Allah sahaja boleh menjadikan waktu siang satu dunia ni tiba-tiba gelap. Allah sahaja yang mampu. Jadi bila Allah sahaja yang mampu, itu adalah tanda kebesaran Allah. Jadi Allah bersumpah dengan makhluknya supaya kita kenal siapa Allah. Allah bukan gelapkan satu bilik. Allah bukan gelapkan satu rumah. Allah bukan gelakkan satu negeri, satu taman, tapi Allah gelakkan satu dunia dengan hanya apa? Hanya mendatangkan waktu malam dan menghilangkan siang hari. Okey. Kemudian yang kedua Allah bersumpah one nahar dan demi nahar siang hari. Izatul tajalla apabila ia nyata apabila ia terang ataupun jelas uh, demi siang hari apa sifat siang hari kalau malam sifatnya gelap, kalau siang hari sifatnya tajalla, jelas terang, nampak. Okey? Jadi Allah bersumpah dengan uh, siang dan malam, sebenarnya Allah bersumpah dengan apa ni? Masa. Apa kelebihan siang hari? iaitu menunjukkan uh, kebesaran Allah sama juga dengan walaili. Yang kedua menunjukkan rahmat Allah. Rahmat Allah ada pada waktu malam dan siang. Allah jadikan malam supaya manusia yang benar penak bekerja siang hari ada waktu yang sangat sesuai untuk dia berehat dan tidur. Iaitu waktu tu gelap, tenang, semua orang tidur. Dia pun dapat tidur tanpa diganggu. Itu rahmat Allah. Dan bila malam pula, besok manusia nak bekerja. Bila nak bekerja, perlu nampak, perlu jelas supaya tidak ada gangguan maka rahmat Allah jadikan siang itu tajalla jelas kalau Allah jadikan malam sepanjang masa maka seolah rahmat Allah tidak ada pada kita itu akan menyusah menyukarkan kita untuk bekerja cuba bayangkan bekerja dalam gelap beza tak bekerja dalam gelap dengan bekerja ketika cerah ataupun Allah jadikan siang sepanjang masa ha Allah kata kalau Allah menjadikan siang tu Sarmadan, selama-lamanya siapa yang boleh membawa siang selain daripada Allah. Jadi kalau siang sepanjang masa pun kita susah, kalau malam sepanjang masa pun kita susah. Jadi pada ciptaan siang dan malam ni satu ayat kebesaran Allah, yang kedua rahmat Allah kepada manusia. Cuma kalau kita perasan, kalau kita belajar bahasa Arab, yang syah ni fi'il mudhari Yaksha fa'al, mudarek. Tajalla fa'al, madhi. Kita belajar bahasa Arab kan? Fi'lun ada tiga. Satu madhi. Yang kedua, mudarek. Yang ketiga, amar. perbuatan dalam bahasa Arab ada tiga bahagian. Pertama, madin. Pastan. Perbuatan yang telah Lepas. Zahaba ha, telah pergi. Aflaha telah berjaya. Yang kedua, fa'al mudarek. Yang menunjukkan perbuatan sedang berlaku. Ataupun sentiasa berlaku. Ataupun akan berlaku. Itu dia panggil fa'al Ya zahabu. Zahaba, fa'al madi. Kalau mudarek dia, ya zahabu. Kalau amar, fa'al yang menunjukkan perintah. Amar Fa'al ataupun perbuatan yang menunjukkan perintah Pergilah Makanlah Masuklah Tidurlah Jadi kalau zahabah jadi izhab Okey Soalannya kenapa Ketika malam Allah guna fa Ini fa'al mudarik eh? ni fa'al mudarik Ada ia kat depan Ya Yaksha Menunjukkan fa'al mudarik tajalla fi al kenapa tak sama soalan je kenapa bila malam Allah guna fiil mudhari'at yang menunjukkan makna sentiasa ataupun sedang berlaku tapi bila sebut Allah bersumpah dengan siang hari Allah guna fiil madi yang menunjukkan telah berlaku pastan soalan ha kenapa Wa'alaikumussalam warahmatullahi Mazmar ha? ah mam Mamzar uh, Mamzar -mam mam saya perasan selalu ada um ha? Umar oh. Siapa boleh jawab? Kenapa yang uh, malam Allah guna fi'l al mudhari' yang menunjukkan sedang berlaku dan bila siang hari Allah menggunakan fi'l al madi yang menunjukkan telah berlaku. Okey, uh, jimatkan masa. Ya khsha fi'l menunjukkan sedang berlaku. Bila malam Allah nak bagi tahu malam tu proses daripada siang nak masuk malam tu dah ambil masa. Ini kena kita kena berfikir, kita kena merenung, kita kena memerhati. Siapa tak merenung, siapa tak berfikir, dia tak perasan. Kalau antara siang nak masuk ke malam, dengan malam nak pergi ke subuh, ke siang hari, berbeza. Apa beza dia? Kalau siang nak pergi ke malam, tempoh dia panjang. Kadang-kadang pukul lima setengah dah mula redup. pukul enam, lagi. Lagi gelap. Enam setengah, lagi gelap. Tujuh, lagi gelap tujuh setengah dah mula gelap. Jadi proses nak masuk waktu malam daripada siang, lama, panjang. Maka bila benda tu panjang, Allah gunakan fa'al mudarat. Menunjukkan sentiasa berlaku. Ha? Sentiasa berlaku. Tapi bila siang hari, ha, siapa yang perasan, kalau dia lepas subuh, daripada gelap tu, gelap, tiba-tiba pukul tujuh, Dah mula cerah Kemudian duduk sekejap je Cerah terus Jadi proses daripada malam nak ke cerah tu Tak lama masa dia Jadi Allah guna fa'al Madi Tel, Macam telah berlaku Tak perasan pun perubahan tersebut Tapi bila malam Daripada siang ke malam Proses tu panjang Jadi Allah guna fa'al mudarat Menunjukkan benda tu sedang berlaku Dan ini semua tak ada siapa yang perasan kecuali orang yang sentiasa berfikir dan memerhati ciptaan Allah. Cuba dek waktu subuh. Ha? Kita tengah-tengah zikir, eh tengok cerah. Terkejut kita. Cerah terus. Tapi kalau malam tu, kadang-kadang nak tunggu maghrib tu, kadang-kadang kita boring kan? Give up, ha? Sebab proses tu lama. Okey. Uh, kemudian dalam surah Al-Lail, Allah mulakan dengan malam baru siang. Tapi kalau kita perasan surah sebelum ni. Apa surah sebelum ni? Surah sebelum ni wadduha kan? Wadduha wal laili iza saja. Tapi surah ni wal laili kemudian wan nahar jadi kenapa surah ad-duha Allah mula ke siang duha tu sebenarnya siang lah sama dengan nahar cuma duha tu permulaan siang kemudian baru Allah sebut malam tapi surah al-lail pula Allah terbalikkan Allah mula malam baru Allah mula baru Allah sebut siang ha, maksudnya kata ulama ahli tafsir dalam cerita Ad-Duha ni ialah Allah nak cerita kalau siapa ingat lagi kelas baru minggu lepas kan kelas baru minggu lepas yang terakhir kalau kita ingat lagi intipati surah Ad-Duha apa dia cerita bagaimana Allah menjaga Nabi daripada anak yatim Allah jaga dia Allah bela dia melalui Abu Talib Abdul Muttalib kemoda daripada miskin Allah jadikan Nabi kaya daripada kebingungan Allah jadikan Allah bagi petunjuk dan panduan kepada nabi. Seolah nabi ni asalnya daripada kegelapan maka akhirnya dengan bantuan Allah dengan pertolongan Allah nabi dapat ad-duha waktu siang. Jadi duha ni menggambarkan bahawa kita dapat satu nikmat baru, satu kehidupan baru. Maka surah ad-duha Allah mulakan dengan ad-duha bukan malam. Sebab nak cerita bahawa nabi ni dapat cahaya baru dalam kehidupan dengan bantuan Allah. Adapun surah Al-Lail, Allah surah mula dengan Al-Lail sebab itu adalah asas. Permulaan ciptaan Allah antara siang dan malam, Allah mula cipta malam bukan siang. Ah ha, sebab tu sebelum Allah cipta matahari semua gelap, semua gelap. Kemudian Allah cipta matahari barulah datang cerah. Jadi cerah tu ataupun siang hari datang kemudian. Maka surah al -Lain, Allah mulakan mengikut tertib dia. Begitu juga asal manusia ni duduk dalam perut ibu gelapkan malam. Barulah keluar, baru nampak dunia. Dan juga kebiasaan manusia, kebanyakan manusia dalam kegelapan. Ha? Kecuali setelah dia dapat hidayah, barulah Al-Quran ataupun Islam mengeluarkannya minaz zulumat daripada kegelapan kepada cahaya. Okey. Jadi menasabahlah. Kalau orang tanya kenapa ad-duha mula siang, al mula malam, itu jawapannya. Kemudian yang ketiga Allah bersumpah dengan apa? Wa ma khalaqa. Dan mani ada satu isim mausul. Yang kedua, Master. Jadi ma ada dua maksud ah. Ha? Pertama ma isim mausul. Apa makna isim mausul? Makna allazi. iaitu dan apa dan yang Allah ciptakan. Jadi yang Allah ciptakan yang dia ciptakan. Jadi kalau allazi maknanya apa tu? Allah bersumpah dengan dirinya sendiri. Demi Tuhan yang menciptakan az-zakar Huh? Satu makna dia yang Dan demi yang Mencipta Telah mencipta Az-Zakar lelaki Wal-Unsa dan Perempuan Jadi makna ma yang pertama Yang bila kita terjemah yang, mana Allah nak bersumpah dengan apa ni? Dengan dirinya. Demi Tuhan yang mencipta. Tapi kalau ma, makna dia masdar. Masdar ni dalam bahasa Arab, uh, kata terbit lah. Maka makna dia khalku. Dan demi ciptaan. Jadi dua-dua betul yang membezakan dari segi makna sahaja iaitu kalau yang tu Allah bersumpah dengan Tuhan yang menciptakan tapi kalau nombor dua ma masdariah mana Allah nak bersumpah dengan ciptaannya bukan dengan, dengan dirinya demi ciptaan malam demi ciptaan siang demi ciptaan lelaki dan wanita okey jadi apa pula kelebihan ciptaan lelaki dan wanita? Ha? Mesti ada dua. Bila Allah bersumpah, paling-paling kurang ada dua. Satu, menunjukkan kebesaran Allah. Yang kedua, menunjukkan rahmat Allah. Kita kena fikir, kena hayati, barulah kita akan menjadi orang yang bersyukur. Kalau kita tak fikir ni, kita rasa malam macam biasa je. Dah lima puluh tahun aku jumpa malam, tak ada apa-apa pun. Aku jumpa si hari pun, macam biasa je, tak ada apa-apa pun. Ha, begitu juga lelaki dan wanita, kalau kita fikir, baru kita rasa kehebatan Allah. Apa dia? Iaitu daripada aiman yang sama, aiman yang sama, tiba-tiba yang ini keluar menjadi lelaki. Dengan sifat-sifatnya kasar, penyabar, tegas, apa ni, ada misai, ada jangguk. Yang ini pula, aiman yang sama, bertukar pula menjadi wanita, dengan sifat-sifatnya yang lembut, sensitif, Misai tak ada, janggut pun tak tumbuh. Tapi sebenarnya daripada air mani yang sama. Menunjukkan kehebatan ciptaan Allah. Manusia tak mampu mencipta daripada air yang kosong. Daripada air yang kosong, tanpa dicampur apa-apa, tiba-tiba manusia boleh jadikan air kosong, roti canai. Satu lagi air kosong menjadi cok kodok. Satu lagi air kosong menjadi... Burger, mustahil. Melainkan setelah dicampur dengan berbagai-bagai bahan, dan itu sebenarnya bukan mencipta, itu menukar. Air campur gandum, campur pisang, campur apa, keluar coklat. Jadi pertama Allah nak tahu kehebatan Allah, yang boleh mencipta hanya daripada air yang lembut. Air mana yang lembut yang sama, tengok-tengok jadi lelaki yang hebat. Boleh memimpin dunia boleh bercakap sampai 2 3 jam sampai orang terpegun sebenarnya dia berasa daripada air ini Ok itu kekuasaan Allah kemudian juga menunjukkan rahmat Allah rahmat Allah apa dia kalau Allah cipta lelaki sahaja habis manusia boleh jadi gila sebab bila ada lelaki saja nafsu ada perempuan tak ada cuba bayangkan ah ha? manusia boleh jadi gila sebab tak boleh nak berkahwin, tak boleh nak lepaskan nafsu. Begitu juga kalau Allah jadikan wanita saja, manusia pun boleh jadi gila dan tidak ada lagi zuriat. Maka rahmat Allah, Allah ciptakan berpasangan. Okey. Jadi kalau siang dan malam, siang lawan dia malam. Ini keindahan bahasa Al-Quran. Banyak Allah sebut satu perkataan, kemudian Allah sebut lawan dia. Allah sebut malam, maka Allah sebut lawan dia apa dia? Siang. Allah sebut lelaki, maka Allah sebut lawan dia manusia. Sebenarnya di situ ada juga pengajaran. Apa pengajarannya? Sebenarnya Allah nak bagi itu itulah kelemahan manusia. Itulah kelemahan makhluk. Iaitu mesti berpasangan. Tak boleh hidup seorang. Termasuklah binatang. Binatang pun mesti ada berpasangan. Termasuklah tumbuh-tumbuhan. Tumbuhan pun berpasangan. Ada pokok yang jenis jantan ada pokok jenis betina. Sebenarnya bila berpasangan itulah yang membezakan makhluk dengan Tuhan. Tuhan tak perlu pasangan sebab Tuhan hebat. Yang perlukan pasangan adalah makhluk yang lemah. Jadi bila sebut pasangan itulah makhluk dan bila sebut al-Ahad As-Samad itulah Tuhan. Okey, kemudian yang keempat Allah bersumpah inna uh, sorry. Allah bersumpah empat je, malam, siang, Kemudian lelaki dan wanita. Kemudian bila Allah bersumpah dalam bahasa Arab bila bersumpah ada mesej nak disampaikan ataupun dia panggil jawabul qasam bila sumpah al qasam sumpah maka mesti ada jawabul al qasam jawabul qasam ni makna message macam kita bersumpah demi Allah apa dia aku akan pergi Mekah tahun ni itu message demi Allah mulai sekarang aku akan membaca al-Quran setiap hari itu message Allah kata wal asri demi masa apa dia message semua manusia dalam kerugian okey message daripada sumpah Allah dalam ayatnya apa dah ayat ini message dah jawabul qasam inna sesungguhnya sa'yakum amal kamu adalah adalah pasti berbeza syatta mana ada berbeza ataupun berbagai jadi Allah nak begitu apa? Daripada sumpah. Iaitu amalan manusia ni, amalan kamu ni adalah berbeza. Ada yang baik, ada yang jahat. Ada yang soleh, ada yang tak soleh. Ada yang beriman, ada yang kafir. Ada yang munafik. Berbeza. Tapi pada zahirnya nampak berbeza. Hakikatnya ada dua jenis sahaja. Nanti Allah akan terangkan. Cuma saya nak terangkan kenapa Allah guna sa'ya. amal dengan sa'yun dia kalau amal bahasa Arab dah jadi bahasa Melayu kita terjemah amal kalau sa'yun pun bahasa Arab tapi tak jadi bahasa Melayu tapi bila kita terjemah kita terjemah amal juga tengok sa'ya kita terjemah amal jadi apa beza sebenarnya dari segi bahasa Arab bezanya ialah amal ni kerja macam biasa tapi kalau sa'ya ni kerja lagi bersungguh-sungguh. Menggambarkan Allah nak gambarkan kehidupan manusia kat dunia kena bersungguh-sungguh. Sama ada nak jadi baik, kena bersungguh-sungguh. Nak jadi jahat pun kena bersungguh-sungguh. Tak boleh buat main-main. Kalau buat main-main, jahat pun tak jadi, baik pun tak jadi. Ha? Sebab tu Nabi kata dalam satu hadis, Iza ataikumus salah, fala ta'tu wa anta tas'auna bila kamu mendatangi salat maka jangan datang dalam keadaan tas'auna jangan datang salat dalam keadaan kamu bersungguh-sungguh ataupun bekerja-kerja ini beza sa'yun dengan amal yang kita duk sa'i antara safa dengan marwah tu kenapa sebab uh, ambil daripada sejarah Hajar Masa dia mencari air itu bukan sambil lewa Bukan sambil lenggar kangkuh Tapi dengan bersungguh-sungguh Maka sebab tu dia panggil sa'i Bukan amal okay? Jadi Allah nak gambarkan Sesungguhnya kamu, kerja kamu ni berbagai-bagai Yang nak buat jahat pun kena sungguh-sungguh Kena rancang dulu, kena tunggu waktu malam Nak rasuah pun kena sungguh-sungguh Nak jadi orang beriman, nak dapat syurga Lagi kena bersungguh-sungguh Okey, Kemudian Allah nak bagikan manusia ni sebenarnya walaupun nampak berbagai-bagai ada kerja muazin tukang bilal ah ha? tukang azan ada kerja imam ada pegawai kerajaan ada kerani ada guard ada pegawai, ada YB ada perdana menteri ada menteri berbagai-bagai tapi Allah nak bagitau hakikatnya ada dua jenis sahaja manusia ni nampak pada saya berbagai tapi hakikatnya dua saja jadi Allah nak kita pastikan kita duduk di bahagian yang mana? Satu bahagian ke syurga, satu bahagian ke neraka. Okey. Ah, di sini sebelum kita masuk ayat kelima, Allah Allah bersumpah dengan apa tadi? Ah, Allah bersumpah ha? Satu siang dan malam. Yang kedua uh, Orang Orang Lelaki ataupun perempuan uh, Kemudian yang ketiga ni Jawab kasam lah Jawab kasam apa dah? Amal Amal Jadi apa menasabah tiga benda ni? Sebenarnya Allah nak bagi tahu inilah unsur manusia, unsur-unsur ataupun asas-asas untuk manusia berjaya ataupun gagal. Dia mesti ada tiga ni. Kalau tak ada tiga, dia tak boleh jadi orang dan tak boleh ke surga ataupun ke neraka. Unsur pertama apa dah? Siang dan malam. Apa dia? Mak waktu. Ha? Bila sumpah siang dan malam, sebenarnya itulah waktu, sebenarnya itulah umur kita. Jadi kalau tanpa waktu, Tanpa siang, tanpa malam, kita tak boleh beramal. Maknanya kita telah mati. Jadi ini modal pertama untuk kita menjadi manusia sama ada yang berjaya ataupun tidak. Iaitu mesti ada waktu. Ha? Siang dan malam. Yang kedua, kena ada orang lah. Kalau siang dah ada, malam dah ada, orang pula tak ada. Tak ada fikir Jadi orang. وَمَا خَلَقَ أَذْذَكَرَ وَالْأُنْسَى Yang ketiga, nak berjaya ke, nak jadi Celaka ke, kena ada yang ketiga iaitu amal. Kalau kamu nak jadi orang yang berjaya di akhirat, amal kamu kena soleh. Kalau kamu nak ke neraka, ha, silakan buatlah amal yang tak soleh. Jadi sebenarnya tiga ni Allah nak bagi tu, inilah unsur-unsur yang mesti ada kepada setiap manusia. Sama ada dia nak berjaya ataupun nak celaka. Kemudian Allah bagi, Allah bagi fa amma man aata wattaqa maka adapun man aata siapa yang aata memberi ini ciri-ciri orang yang beriman ha? Satu Memberi Kemudian Yang kedua Wattaqa Dan Bertakwa Bertakwa Kemudian yang ketiga Wasaddaqa Dan dia membenarkan Bil husna Husna ni adalah Dengan yang Terbaik uh, Husna ni untuk Mu'anas ha? Kalau paling baik Lelaki Ahsan Kalau paling baik Perempuan Husna Dua-dua ni makna dia paling paling baik ha, cuma ahsan untuk perkataan lelaki dan husna paling baik untuk perkataan perempuan sebab tu tak ada lelaki nama dia husna dan perempuan tak ada nama dia ahsan ok jadi kenapa Allah tak kata wasaddaqa bil ahsan sebab husna ni dia refer kepada muannas iaitu al qaula bil husna al qaulatu al husna al qaulah makna perkataan al husna yang terbaik okey apa dia apa dia perkataan yang terbaik agak-agak apa dia perkataan yang terbaik Apa dia perkataan yang terbaik? Ha, tidak ada perkataan yang terbaik melainkan Al-Quran. Allah sebut dalam surah Az-Zumar kan ayat 22 ke Allahu nazzala ahsanal hadis kitaban mutasyabiha. Allah yang telah menurunkan ahsanul hadis perkataan yang terbaik. Jadi maksud wasaddaq bil husna ialah dia membenarkan semua yang Allah cakap dalam Al-Quran Ada ulama' mengatakan Husna ialah syurga Ya betul, kalau syurga pun ada disebut dalam Al-Quran Ada mengatakan dia adalah Semua perkataan yang baik Yang patut kita membenarkannya Maka dia termasuk Husna uh, Okey, yang mengatakan syurga dia ada dalil Cuba buka surah Yunus ayat 26 Cuba buka surah Yunus ayat 26 Jadi Al-Qawlatul Hasanah Husna ni mana? Sama ada Al-Quran Ataupun syurga Ataupun Semua Semua yang baik Ada yang? Ya? lillazina ahsanu alhusna ha ok ah, tengok ha ah. lillazina ahsanu Allah kata bagi orang-orang yang ahsanu yang berbuat baik pada orang apa ganjarannya berapa gajinya Allah kata al khusna dan ahli tafsir menterjemahkan khusna di sini ialah syurga dalam tafsir dia terjemah apa hmm? oh, dia tak terima syurga syurga jadi ahli tafsir menterjemahkan yang terbaik apa dia tak ada yang terbaik lebih daripada syurga jadi al khusna dalam ayat ini ialah syurga kemudian waziyadah Ziyadah tambahan surga terbaik tapi ada lagi tambahan dalam hadis menyebut tambahan ni ialah bila dapat melihat wajah Allah jadi surga terbaik tapi yang ada tambahan yang lebih daripada terbaik ialah bila masuk surga dapat pula melihat wajah Allah Ok jadi siapa yang kata surga ini dalilnya siapa yang mengatakan Quran surah surah az-zumar tadi ayat 22 yang mana betul, semua betul. Siapa yang mengatakan semua yang baik? Al-Husna ialah semua yang baik pun betul. Semua yang baik mesti datang daripada Quran. Mesti datang daripada hadis. Sebab bila datang daripada Al-Quran, dia datang daripada Allah. Semua yang datang daripada Allah adalah baik. Al-Hakku Nirrabbika. Kebenaran itu semua datang daripada Tuhan engkau. Yang hadis Nabi pula, Wama yantiku anil hawa. Nabi tak pernah bercakap daripada hawa nafsu. In huwa illa wahyun yuha'a. Tidaklah ia melainkan wahyu. Jadi bila wahyu, terbaik. Okey? Jadi kita tengok apa sifat golongan pertama ni. Suka memberi. Yang kedua, bertakwa. Yang ketiga, membenarkan. Apa yang terbaik. Tengok ah. Ha? Uh, sepatutnya yang pertama sekali sifat golongan ni ialah bertakwa ni bertakwa tapi Allah letak nombor dua ha? yang pertama Allah letak apa memberi jadi soalan dia kenapa sifat yang disebut yang pertama bagi orang yang beriman ialah memberi takwa disebut yang kedua jadi sebagian ahli tafsir mengatakan memberi ni ialah ikut perintah Allah. Jadi memberi ni sebenarnya ikut perintah Allah. Adapun bertakwa tinggal larangan. kemudian membenarkan adalah khabar jadi islam daripada tiga sifat ni sebenarnya Allah nak begitu sifat islam tu apa dia islam tu apa dia islam tu ialah pertama ikut perintah Allah Allah suruh solat solat Allah kata puasa puasa yang kedua islam ialah meninggalkan larangan Allah kata jangan berzina, jangan mengumpat, jangan minum arak, jangan rasuah. Yang ketiga, semua janji-janji Allah dalam Quran. Berita, berita. Jadi Islam ni terangkum dalam tiga unsur. Satu, ikut perintah. Yang kedua, tinggal larangan. Yang ketiga, mempercayai semua yang Allah sebut dan juga Nabi sebut dalam Quran dan hadis. Okey? Itu satu tafsiran Tafsirah yang kedua, Allah nak mula dengan memberi ni, sebenarnya dia bermula daripada belakang, belakang ni. Kalau kita tanya soalan, kenapa orang beriman ni suka memberi? Jawapannya, sebab dia bertakwa. Ada orang memberi tapi bukan daripada takwa, pemberian tu sia-sia. Sebab tu orang beriman bila memberi kerana Allah. Dia bukan nak nama, bukan riak bukan hab, untuk mengharapkan habuan dunia. Kalau orang beriman, asas untuk dia memberi sebab dia bertakwa kepada Allah. Dan asas dia bertakwa ialah sebab dia yakin pada janji Allah. Bagi satu, Allah sebut dapat 700 dan lagi berganda. Solat sunat, fajar, dua rekaat, Allah janji lebih baik pada dunia. Bila dia percaya pada janji Allah menjadikannya orang bertakwa. Dan bila dia menjadi orang bertakwa, bukti yang paling nyata. Bukti yang paling nyata orang bertakwa bukan solat malam. Bukti yang paling jelas orang bertakwa bukan pergi umrah, bukan pergi haji. Bukti yang paling nyata orang bertakwa bukan selalu ikut kelas agama, bukan selalu pergi ke masjid lima waktu, bukan itu. Itu bukti juga tapi bukan bukti utama. Bukti utama ialah suka memberi. Sebab ramai orang suka pergi umrah. Tapi tak ramai yang pergi umrah suka bersedekah. Ramai orang suka pergi masjid lima kali sehari. Tapi tak ramai yang pergi salat jumlah suka bersedekah. Kenapa? Sebab dalam satu hadis Nabi kata, Nabi kata hadis ini panjang, saya ringkaskan. As-salatu nurun. Was-sadaqah burhan. Kemudian was-sabru diyaun. Ini hadis sahih eh? ya. Cuba tengok. Maksud dia Nabi kata solat tu adalah nur. Bila orang solat dia akan dapat nur. Bila dapat nur macam orang duduk dalam gelap tiba-tiba dapat cahaya, lapang je, tenang je, relax je sebab semua nampak. Jadi siapa yang solat tapi serabut, mana solatnya masih ada cacat. Sebab Nabi kata solat nur. Lepas tu Nabi bila ada masalah Nabi solat. Bila solat hilang masalah. Okey, yang kedua Nabi kata as-sadaqah burhan. Sedekah pula adalah burhan. Apa makna burhan? Burhan adalah bukti. Ramai orang mengaku beriman, ramai orang salat, ramai orang pergi haji, pergi umrah setiap tahun. Tapi apa bukti sebenar dia beriman? Sedekah. Sebab tu dia panggil sedekah daripada sedekah. Bila Allah janji kalau bagi sekian, dapat pahala sekian, apa bukti dia percaya? Dia bagi. Ada pun pergi umrah, bukan bukti. Sebab itu bukan bagi untuk orang. Itu untuk dirinya. Dia pergi melancong satu dunia, kos dia RM50,000. Itu bukan bukti. Sebab dia untuk diri dia. Bukti dia benar-benar beriman pada Allah ialah dia bagi yang dia paling sayang kepada orang lain. Maka sebab tu sifat pertama orang ber, orang yang berjaya Allah sebut apa? Suka memberi. Sebab yang paling susah ialah untuk memberi kepada orang. Boleh? Ha, ini kita dah belajar. Saya rasa surah uh, Al-Lay ni, ini mungkin kali ketiga dah. Jadi nak belajar tak susah. Tapi yang paling susah nak amalkan. Apa dia? Iaitu belajar suka memberi. Banyak ayat Allah memuji orang yang memberi. Tidak ada ayat Allah memuji orang yang menyimpan. Kebanyakan manusia sifat utama mereka menyimpan bukan memberi. Bahkan Allah mencela orang yang suka menyimpan. Allah mencela orang yang suka menyimpan. Kenapa? Sebab dia adalah orang yang bakhil. Ini sifat kedua. Okey, apa ayat? Apa ayat yang Allah mencela orang yang suka menyimpan? Sebab dia suka menyimpanlah dia akan mula rasa sombong sebab duit banyak. Dia akan rasa kedekut sebab dia rasa itu hasil titik peluh dia. Okey. Soalan saya apa ayat ataupun surah apa ya Allah mencela orang yang suka menyimpan? Ini. Bukan tak boleh simpan ah. Ha? Ya Allah celanya orang yang suka menyimpan tapi tak suka memberi. Surah apa? Surah ni kita dah terdebur. Kalau tak tahu ni, tahun lepas. Ha, bagus, umur Adam bagi hadis tu lengkap. Itulah hadis yang lengkap tu. Lepas tu lagi menakutkan. Al-Quran hujatul laka. Quran ni hujah ke atas engkau. Uh, hujah untuk engkau iaitu Quran akan bela kita di akhirat. Au al alaika ataupun Quran akan mendakwa kita sampai kita masuk neraka. Bila tu? Bila kita baca Quran tapi tak ikut ajaran al-Quran. At-takasur al-hakum takasur, al -takasur. Uh, itu banyak banyaklah tapi tak sebut spe spesifik simpan al-humaza. Siapa tu? Oh tulis tulis jawi saya tak faham. Saya tahu bapak dia nama Awang. Ha? Surah Al-Humazah. Ha? Betul? Wailun likulli humazati lumazah allazi jama'a malan wa addadah. Ha, tengok ah. Ha? Dalam surah al lay Allah puji orang yang memberi tapi dalam surah Al-Humazah Allah mencela orang yang mengumpul menyimpan. Allah kata apa? Celakalah pengumpat dan pencela yang antara sifat mereka allazi jamaa yang suka kumpul, simpan malan harta wa addadahu dan suka menghitung. Ini sifat yang suka menyimpan, suka menghitung duit dan tak memberi sifat tercela. Bahkan Allah kata, Wailun, celakalah orang ni. Ha, juga ada maksud dalam surah At-Takassur Al kan, Al-Hakum at Yang banyak. Tapi di, di dalam surah Al-Humazah ni, Lagi Allah sebut spesifik, Iaitu orang yang menyimpan, mengumpul. Sebab itulah, Orang bila faham Islam, Orang bila faham Al-Quran, Apa yang akan berlaku padanya? Daripada orang yang mengupur, dia akan menjadi orang yang suka memberi. Akta. Kita tengok Abu Bakar, Osman, Abdul Rahman sebelum tu kumpul. Tapi bila dia masuk Islam, dia beriman, dia terkenal sebagai orang menyimpan ke memberi. Orang suka memberi. Sehingga Abu Bakar bagi semua. Akta, semua sekali. Dan sebenarnya surah Al-Lay di hujung surah Al-Lay ini, Ayat ni khas Turun sebab memuji Abu Bakar Apa sifat utama? Bukan simpan Sifat suka memberi Ha? Ini yang paling sukar dalam hidup kita Kalau setakat nak solat, mungkin boleh Nak bangun malam, mungkin boleh lagi Nak berzikir pagi petang, mungkin boleh Tapi bila nak memberi itu Itu ujian Yang ramai tewas Sebab itulah kalau kita tanya diri kita lah ha? cuba tanya diri kita kita suka memberi ke suka menyimpan kita suka memberi ke suka menyimpan kalau suka menyimpan takut-takut ha, termasuk ni orang yang bakhil orang yang tercela kalau suka memberi cuba tengok yang mana kita banyak banyak memberi ke banyak menyimpan kalau suka memberi tapi sebenar realitinya kita sebenarnya lebih banyak simpan daripada memberi. Sebenarnya kita tak kita, kita cakap tak serupa bikin. Okey. Dan uh, jam buku apa ya? Eh? Tak ada jam. Ha? Huh? Uh, ah oh, 11.25. Okey, sekarang kalau orang tanyalah Memberi apa ni? Satu, memberi apa? Yang kedua, memberi kepada siapa? Ayat ni Allah tak sebut Man Siapa yang memberi Allah tak sebut bagi apa dan kepada siapa ha, Sebab itulah penting kita terdebur semua sekali Satu Al-Quran Sebab ayat mentafsirkan ayat yang lain Ayat ni Allah tak sebut Bagi apa dan kepada siapa Tapi kalau kita buka surah Baqarah Ayat 215 Cuba buka surah Al-Baqarah Ayat 215 الله كتبه يسألونك ماذا تنفقون كم قل كل, كل ما أنفقتم

Ayat 215 surah Al-Baqarah menjawab soalan. Ayat 5 surah Al-Lay, iaitu Allah sebut umum, memberi apa? Maka memberinya Allah, sahabat bertanya, sahabat bertanya Nabi, Ya mereka bertanya engkau, Maza yungfiqun? Apa yang mereka nak infak ni? Nak bagi rumah ke, kereta ke, kebun ke? Maka Allah pun jawab, Allah suruh Nabi jawab. Nabi pun tak tahu, Nabi tunggu turun Al-Quran, Allah pun bagi tahu qul, bagi tahu kepada para sahabat yang bertanya, ma anfaqtum min khairin. Apa saja yang kamu infak min khairin? Umum, apa saja kebaikan? Ilmu, kebaikan. Bagi nasihat, kebaikan. Duit, kebaikan. Baiki rumah, kebaikan. Buat pergi, kebaikan. Uh, buat masjid, kebaikan. Tunjuk jalan, kebaikan. Tolong angkat barang, kebaikan. Bagi masa kita, bagi tenaga kita, kebaikan. Umum. Tapi dalam banyak-banyak tu, dalam banyak-banyak, yang mana paling utama? Yang paling utama ialah harta. Sebab tu Allah sebut nanti ayat akan sebelas ni, mal. Kenapa itu yang paling utama? Sebab itulah yang paling manusia cinta. Antara bagi masa dengan duit, dia rela bagi masa. Antara bagi ilmu dengan bagi duit, dia rela bagi ilmu. Jadi benda yang paling manusia cinta sehingga manusia sanggup habiskan umurnya sampai sakit nak cari apa? Nak cari duit. Jadi ujian terbesar ialah memberi duit. Sebab itulah Abu Bakar dia boleh bagi sebab apa? Sebab dia wasaddaqa bil husna. Dia percaya kepada janji Allah. Ada satu kisah. Uh, kisah ni disebut dalam hadis yang sahih. Ada seorang sahabat Nabi nama dia Oh ayat sini tak tak habis ah. Ha? Pertama bagi benda yang baik. Yang kedua bagi pada apa? Falil walidaini. Yang utama bagi pada mak bapak kita. Kenapa? Sebab mak bapak lah orang yang paling banyak berjasa pada kita. Yang kedua al aqrabin. Orang yang kedua yang selepas mak bapak ialah kaum kerabat kita yang paling dekat anak saudara, sepupu, pak cik, dua pupu. Kalau mereka berhajat dan miskinlah. Yang ketiga, wal yatama, anak yatim. Yang keempat, wal masakin, orang miskin. Yang kelima, ibnu sabil. Ibnu sabil ni makna orang yang musafir. Orang yang musafir. Jadi, kalau orang tanya nak bagi apa? Khair, apa saja kebaikan. Yang paling afdal, yang terbaik ialah ilmu. Kemudian harta. Kemudian bagi pada siapa? Ikut tertib, mak bapak, kaum kerabat yang terdekat, anak yatim, orang miskin, Ibn Sabil. Okey. Jadi ada satu kisah disebut dalam hadis sahih, seorang sahabat nama dia Abu Dahdah. Ha, ini sebagai contoh bagaimana sahabat ni bila Allah bila Allah puji orang yang memberi ni Maka terus masuk dalam kepala dia Dia terus memberi Ada satu kisah Anak yatim Dia berjirah dengan orang ansar di Madinah Jadi dia ada rumah Sini rumah anak yatim Sini rumah orang ansar Jadi anak yatim ni dia rumah dia dia nak buat pagar. Nak buat pagar keliling rumah ni. Tapi ada satu pokok, pokok kurma kat sini menghalang dia. Ada satu pokok kurma yang menghalang untuk dia melengkapkan pagar rumahnya. Dan kurma ni milik orang Ansar. Lalu dia minta izin orang Ansar ni boleh tak aku potong pokok ni? Orang Ansar kata tak boleh. Okey, boleh tak aku beli pokok pokok kurma ni untuk aku potong dan sempurnakan pagar aku? Orang Ansar kata tak boleh. Aku tak tak akan tak, bagi. Habis kata anak yatim, macam mana aku nak lengkapkan pagar ini? Kata orang Ansar itu urusan kamu bukan urusan aku. Okey. Kemudian anak yatim pergi jumpa Rasulullah lalu mengadu pada Rasulullah, aku nak buat pagar rumah aku tapi terhalang oleh satu pokok kepunya orang Ansar dan aku nak potong minta minta dia benarkan aku potong dia tak benarkan aku nak beli pokok tu nak bayar pun dia tak nak jual jadi boleh tak bantu aku bagi syafaat pada aku cakap pada orang ansar ni supaya benarkan pokok tu dipotong ataupun aku beli je ok Nabi kata panggil orang ansar bila panggil Nabi pun tanya orang ansar betul tak kamu berjerah dengan anak yatim ya betul Betul tak? Anak yatim ni ada nak buat pagar rumah tapi terhalang oleh satu pokok. Betul? Betul tak? Pokok ni milik kamu. Betul? Okey. Sekarang boleh tak kamu bagi anak yatim ni potong pokok tu untuk dia lengkapkan pagar? Tak boleh. Boleh tak? Uh, pokok ni kamu jual pada anak yatim untuk dia potong dan lengkapkan pagar? Tak boleh. Nabi pun tawarkan lagi pada orang ansar. Boleh tak kamu bagi pokok kamu ni untuk ditebang, dipotong supaya anak yatim ni dapat buat pagar dan bayarannya kamu akan dapat satu pokok di syurga. Di syurga. Apa jawab orang ansar? Tak nak. Ah ha, tengok ah sahabat Nabi pun ada jenis kedua ni, wa amma man bakhil. Dia tak nampak, dia tak nampak tu syurga tu. Sebenarnya bila dapat satu pokok di syurga, mana boleh masuk syurga? Dia tak nampak. Sebab apa? Cintakan dunia. Apa dunia dia? Satu pokok kurma di dunia. Okey, bila orang Asan ni tolak semua tawaran Nabi, seorang sahabat. Masa tu Abu Bakar ada, Osman ada, ada seorang sahabat nama ada Abu Ad-Dahdah. Bila Abu Dahdah dengar, Beli satu pokok ni... Dapat satu pokok di syurga... Terus dia tanya Rasulullah... Ya Rasulullah... Kalau aku beli pokok ni... Dengan orang ansar... Supaya anak yatim dapat buat... Lengkapkan pagar dia... Aku dapat tak satu pokok di syurga? Nabi kata dapat. Maka... Abu Dahdah tawarkan kepada orang ansar. Abu Dahdah ni antara orang yang kaya di Madinah. Dan dia ada satu kebun yang terbaik. Kebun dia... Kebun kurma... Ada berapa pokok? 600 pokok. Ini disebut dalam hadis sahih. Maka dia pun tawar kebunnya kepada orang Ansar ni. Dia bukan nak tawar satu pokok ni. Tapi nak tawarkan satu kebun yang ada 600 pokok. Jadi Abu Dahdah kepada, kata kepada orang Ansar. Kamu tahu tak kebun aku? Tahu? Kamu tahu tak ada berapa pokok? Tahu? Ada berapa? 600 pokok. Okey. Sekarang nak tak? Aku nak beli satu pokok kurma kamu ni. Supaya dipotong dan anak yatim dapat buat pagar. Bayarannya ialah aku akan bayar dengan satu kebun aku yang ada enam ratus pokok. Maka orang asal ni ha, cintakan dunia. Dia kata, betul ke tak ni? Betul. Betullah. Semua bersaksi. Ya, kami bersaksi. Maka orang asal ni sanggup jual pokok satu pokok. Demi untuk apa? Dapat kebun yang ada 600 pokok. Maka setuju jual beli. Depan Rasulullah, kemudian Abu Dahdah tanya Rasulullah. Ya Rasulullah, aku dah jual ni. Kebun aku yang ada 600 pokok, hanya bukan untuk aku. Untuk uh, beli satu pokok orang ansar supaya anak yatim dapat potong dan buat pagar. Dan supaya aku dapat pokok di surga. Jadi aku dapat tak pokok di surga? Apa Nabi jawab? Kamu tak dapat. Sebab apa? Kalau bagi satu, dapat satu. Tapi kamu bagi berapa? 600. Maksud Nabi, kamu tak dapat satu. Nabi pun kira. Kira, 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 tak berhenti-henti Nabi kira. Sebab apa? 600 bila digandakan, dilipat gandakan, terlalu banyak. Maka, setelah selesai jual beli apa semua, anak yatim pun dapat setelah pagar dia, Abu Dahdah terus balik ke kebun dia ni. Dalam kebun dia ni di situ ada rumahnya, di situ ada perigi air yang enak. Jadi bila dia balik dia dengar isteri dia sedang uh, gelak ketawa dengan anak-anak, anak pula sedang bermain. Dia rasa macam berat je nak tahu. Dia pun cakap daripada jauh, dia kata "Umu dah dah. Sekarang siapkan semua barang-barang kita dalam rumah dan beritahu pada anak dan keluar sekarang daripada kebun." Maka Umud Dahdah bagi tahu, "Ya Abu Dahdah, apa dah jadi ni ya? Kamu bekerja begitu keras begitu lama, dapat satu kebun, dapat 600 pokok, senang-senang kamu jual?" Maka kata Abu Dahdah, "Aku jual untuk mendapat pokok-pokok di dalam syurga." Bila dengar aja dapat pokok di dalam syurga ini, wasaddaqa bil husna. Percaya yakin pada janji Allah menjadikan dia bertakwa dan menjadikan dia Suka memberi Mudah memberi Bila dengar je Umud, Umud Dahdah dengar Abu Dahdah beritahu Dia jual kebun untuk mendapat pokok di syurga Maka kata Umud Dahdah Isterinya Bakhin-bakhin Rabihal bayi Inilah jual belinya Sangat menguntungkan Maka mak tu Mak Isteri Abu Dahdah Dengan anak cepat-cepat kemas Dan kebetulan Dia pokok kurma banyak ada pun buah-buah kurma dalam poket apa semua, dia keluarkan. Dia keluarkan. Yang anak pun, yang ada kurma kat tangan pun, dia letak kat situ. Kenapa? Dia kata, ini semua aku dah jual untuk Allah. Jadi aku tak ada hak nak ambil dan nak makan. Sampai tahap tu, mereka yakin pada janji Allah. Dan nak pergi ke mana? Dia tak fikir dah. Nak duduk di mana rumah kecil ke besar, tak fikir dah. Sebab dalam kepala dia, aku dah dapat syurga. Itulah wasaddaqa husna. Jadi kalau ikut kisah ni mana kita ni sebenarnya masih jauh lah. Kita masih jauh. Kita dok kumpul di, nak duduk kat rumah yang selesa kat dunia. Jarang kita berfikir bagaimana nak luaskan kubur kita sedangkan dalam kubur lagi lama. Dan di pada masa 50 ribu tahun. Jarang kita berfikir dan berusaha supaya kehidupan kita selepas mati jauh lebih selesa, lebih baik daripada kehidupan di dunia. Ini pengajaran yang pertama untuk saya lah. Ha? Jadi tadabbur kuat itulah tujuan sebenar. Bukan setakat nak faham, tapi nak menghayati dan nak amalkan. Nak berubah mengikut acuan Al-Quran. Kalau sebelum ni kita fikir asyik nak kumpul duit banyak je, nak rumah selesa je, nak makan sedap, maka bila lepas tadabbur ni, fikirlah, bagaimana aku nak selesa di syurga bagaimana aku nak selesa dalam kubur, bagaimana aku nak makan sedap daripada masyarakat, maka barulah kehidupan kita, hala tuju kita akan berubah, ha? insyaAllah jadi kita berhenti setakat ayat pukul berapa dah? ok, kena berhenti ayat tujuh, ha? sebab ayat tujuh pelengkap, ayat tujuh pelengkap kepada ayat sifat orang bertakwa ni. Bila golongan pertama suka memberi dan sebab dia suka memberi sebab dia bertakwa, sebab dia bertakwa sebab dia yakin percaya pada semua janji-janji Allah dan Rasul, maka hasilnya apa? Hasilnya apa? Fasanu yassiruhu. Lalu kami permudahkan permudahkannya lil yusra untuk yusra ialah benda yang mudah apa dia ahli tafsir mengatakan ahli tafsir mengatakan iaitu amal soleh yusra amal soleh apa maksud ni bila dia suka memberi memberi harta memberi ilmu memberi masa untuk orang bukan untuk diri dia sebab dia bertakwa sebab dia bertakwa sebab dia percaya Hasilnya apa? Kat dunia. Allah permudahkannya untuk melakukan amal soleh yang lain. Mudah nak berzikir, mudah nak baca Quran. Sebelum ni baca Quran 2 minit mengantuk. Sekarang baca 2 jam pun segar. Mudah nak bangun malam. Mudah nak bantu orang. Mudah nak pergi berdakwah. Semua jadi mudah. Ini janji Allah. Makna apa tu? Kalau selama ni amal soleh kita susah. Nak bangun malam susah. Baca Quran sikit mengantuk. Cuba cek kat sini. Ah, ha, itu mungkin sebabnya kita kedekut. Kita banyak menyimpan daripada memberi. Ha? Semoga dengan terdebur surat ini akan uh, mengubah cara hidup kita supaya betul-betul termasuk dalam golongan yang pertama ni, bukan golongan yang kedua iaitu golongan yang kedekut. Bukan Abu Darda ah, ha? Abu Dahdah. Jangan silap. Sahabat Nabi ada nama Abu Darda orang lain. Yang sedekah ni, yang infak ni nama dia Abu Dahdah. Jangan tersilap. Tak ada soalan. Mana? Mana? Tapi kena juga menyimpan. Yang tu? Apa saja kebaikan yang kamu infak yang paling utama? Sebut ibu bapa, kaum kerabat. Di mana tempat isteri dan anak-anak. Ha? Di tak. Dia isteri anak-anak itu benda yang asas yang wajib. Jadi Allah tak sebutlah itu tanggungjawab bila tak buat berdosa. Adapun sedekah ni dia lebih kepada amalan yang sunat ataupun amalan tambahan. Mana kita ada pilihan. Nak bagi pun boleh, tak bagi pun tak apa. Tapi adapun anak dan isteri itu wajib bagi. Jadi Allah tak sebut benda yang wajib. Apa soalan tadi? Kita kena simpan juga. Ya, betul kita kena simpan. Sebab itulah sekarang bukan soal tak boleh simpan, tapi sekarang kita lebih suka simpan ke suka memberi kalau lebih suka menyimpan takut-takut tak termasuk dalam golongan ni Abu Bakar dia bagi semua dia tak simpan betul Umar dia bagi separuh mana separuh lagi dia simpan Osman bin Affan ada simpan Abdul Rahman bin Auf ada simpan tapi yang mereka simpan tu bukan makna mereka tak bagi yang mereka bagi lagi banyak Semoga kita termasuk dalam golongan yang bukan buka tak simpan langsung dan bukan tak bagi langsung paling-paling kurang pun paling-paling kurang pun sama banyak ke ha? ataupun kita bagi satu per tiga ke memang sebenarnya yang susah nak bagi tu sebab apa kita nampak bagi pada orang sebenarnya yang kita bagi itulah yang kita punya Nabi kata Yaqulu ibnu Adam mali mali Anak Adam selalu mengeluh. Selalu mendakwa. Apa dah? Ini harta aku. Ini harta aku. Nabi kata, tak ada, tak ada, tak ada. Harta kamu ni, satu yang kamu makan, habis. Itu harta kamu. Tapi lepas makan, habis. Yang kedua, yang kamu pakai ni. Sampai lusuh. Itu harta kamu. Tapi lepas lusuh, habis. Hancur Yang ketiga, yang kamu sedekah. Itu akan terus berkekalan. Jadi Nabi nak betulkan fahaman para sahabat dan umat dia, harta kita ialah yang kita bagi. Ada yang kita simpan harta anak cucu kita. Jadi kita sebenarnya lebih lebih banyak kesian kepada zuriat anak cucu kita daripada diri kita sendiri. Sebab kita banyak simpan untuk siapa? Untuk anak, untuk keturunan kita. Tapi yang kita ni tengok-tengok di akhirat kosong. Ataupun tak cukup banyak. Wallahu a'lam. Kalau simpan duit untuk buat haji dan beli barang, simpan duit untuk buat haji bagus sebab haji adalah fardu. Bila cukup wajib. Bagus. Tapi beli barang, barang, barang apa ni? Kalau barang keperluan bagus. Islam tak menghalang kita beli barang keperluan. Islam tak melarang kita beli rumah kereta yang selesa. Bagus, tak ada masalah. Tapi Islam melarang kita boros. Islam melarang kita membazir. Islam melarang kita beli barang tapi tak pakai. Berapa banyak barang kat rumah kita, mangkuk, pinggang, pakaian, kasut yang kita simpan tak pakai. Itu dilarang. Dilarang. Kita akan disoal satu persatu. Apakah, adakah apa yang kita fikir itu Allah akan ikut? Oh, aku mengikut sakaan hamba ku. Tak. Bukan begitu maksud dia. Hadis Qudusi, uh, Kudusi, Allah kata, Ana inda zanni abdi bi. Aku adalah mengikut sangkaan hamba ku kepada ku. Maksud dia apa dah? Bukan Allah ikut apa yang kita fikir, tak. Maksudnya Allah nak begitu natijah hasil. Hasil apa yang kita buat adalah bergantung kepada sangkaan kita kepada Allah. Kalau kita sentiasa bersangka baik kepada Allah, positif, dan kita pun buat benda yang baik, maka hasilnya baiklah. Tapi kalau kita asyik kecewa, putus asa, rasa tak reda dengan apa yang Allah tak kediakan, maka hasilnya tak baiklah. Ha, bukan Allah ikut apa yang kita fikir. Tak, Allah nak begitu. Hasil yang kita fikir dan kita buat adalah, setakat mana kita bersangka baik kepada Allah. Bagian pula orang yang sedekah memberi sumbangan, tapi gemar memberitahu tak payahlah. Jangan buat kerja sia-sia. Kerja sia-sia ialah Allah sebut dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatukum bil mani wal azah. Wahai orang beriman jangan kamu batalkan pahala sedekah kamu dengan apa? Dengan menyebut dengan mengukik dan menyakitkan hati orang. Kadang-kadang kita sebut pada orang yang kita bagi, dulu aku bagi pada kamu. Dia rasa malu. Kadang-kadang kita sebut depan orang. Sia-sia semua pahala kita. Kalau walaupun kita dah bagi satu juta, satu sen pun tak dapat pahala. Jadi jangan sebutlah. Ha? Saya pernah sebutkan kisah Aisyah radhiyallahu radhiyallahu anha. Bila dia bersedekah, dia tak nak tengok muka orang tu. Bila dia bersedekah, dia cepat-cepat masuk rumah. Sebab apa? Takut orang balas sedekah dia. Bila orang balas, dia takut tak dapat pahala di akhirat. Sebab apa? Dia dapat balasan kat, kat dunia. Jadi, kaedah yang terbaik bagi orang bersedekah ialah bila bersedekah, bila buat baik pada orang, kaedah terbaik, lupa terus. Lupa terus kebaikan kita pada orang. Supaya kebaikan kita kekal menjadi pahala di sisi Allah Subhanahu SWT. Jangan duk ingat-ingat je. Bila dah ingat-ingat tu, makna kita tak ikhlas. Uh, Ustaz beri tips sedekah jika seorang itu suri rumah memandangkan Semuanya suami punya. Tak. Dia, bila uh, kita ada harta sepencarian. Dan suami kena ada, isteri ada hak untuk minta duit. Duit belanja rumah, menguruskan rumah. Kalau duit lebih tu, suami bagi ke modal lebih, kita boleh bersedekah. Dan sedekah ni kepada siapa yang ada. Kalau dia tak ada, dia nak sedekah tapi tak ada. Tak ada masalah. Yang masalah, dia ada tapi tak bersedekah. Jadi yang tak ada duit nak bersedekah ni jangan risau. Sebab tu Nabi kata, bila mati anak Adam terputus amalannya. Kecuali tiga kan? Sedekah jariah. Siapa yang ada duit dia sedekah sedekah jariah yang berterusan, buat masjid, buat perigi. Okey, kalau dia tak ada duit, anak yang soleh. Dia didik, bagi masa dia didik anak menjadi anak yang soleh. Lepas mati anaknya akan memberi pahala padanya. Kalau tak ada anak, yang ketiga, apa dia? ilmu yang bermanfaat. Dia duit tak ada, anak pun tak ada. Subhanallah, Islam tu luas. Islam tak menghakkan kebaikan tu kepada harta sahaja. Ilmu. Ha, ilmu ni semua orang boleh miliki. Kita dah belajar tadabur, dah belajar banyak sunnah Nabi, sampaikan. Semoga bila kita sampai orang beramal, kita duduk dalam kubur, il, pahala orang beramal kita dapat. Kalau seribu orang beramal, kita dapat seribu orang beramal. Kalau 20 tahun orang beramal, kita dapat pahala 1000 orang kali 20 tahun. Jadi jangan kecewa, jangan sedih bila tak ada duit. Ha? Sebab ada lagi ruang-ruang lain yang Allah sediakan untuk kita buat kebaikan. Ziyadah melihat wajah Allah. Betul ke? Betul lah. Buka Google tafsir. Tidak ada yang tidak ada yang saya cakap melainkan yang insya Allah ada sumber yang sahih. Buka tafsir. Bukan tak simpan langsung, bukan tak bagi langsung. Jika memberi harta itu yang utama, bagaimana mahu memberi jika tiada... Ah, saya dah jawab tadi. Bagi ilmu, bagi senyum. Ini dah lah duit tak ada, masam pula muka. Bagaimana kalau kita sedekah melalui orang lain kerana takut riak? Tak. Orang melalui sedekah orang lain, sedekah melalui orang lain, orang lain pun tahu juga. Cara terbaiknya kita sedekah diam. Tak ada siapa tahu. Bagi waktu malam ataupun ambil nombor akaun seseorang kita masuk je. Ha? mungkin dia tak tahu kan. Itu yang terbaik. Kalau bagi melalui orang, orang juga tahu. Bagaimana orang yang memboros dalam hobi dia. Contoh suka beli mainan yang mahal untuk jadikan pameran dalam rak kaca. Beli pinggan mangkuk mahal dan dok simpan ya Allah ini bukan sifat ibadur rahman boros beli barang hobi dia pula ini bukan sifat orang beriman bukan sifat orang yang ibadur rahman Allah sebut dalam akhir surah al furqan sifat ibadur rahman hamba Allah yang yang hamba kepada Allah yang penyayang apa dah wa iza anfaqu apabila mereka infak lam yaqturu mereka tidak kedekut walam yusrifu dan tidak boros wa kana baina dan orang yang beriman ibadur rahman tengah-tengah boros pun tak kedekut pun tak bila boros bukan ibadur rahman bukan orang beriman dan Allah mencela orang yang membazir innal mubazirina kanu ikhwana syayatin sesungguhnya orang yang suka membazir membazir ni ialah beli tapi tak pakai membazir lah tu perlukan satu tapi beli dua membazir lah tu Maka Allah kata orang yang membazir adalah saudara syaitan. Itu sifat yang paling buruk lah. Sebab syaitan ni sepatut musuh yang paling nyata. Tiba-tiba jadi saudara kita, abang kita, adik kita. Berapa ramai yang dapat abang angkat yang bernama syaitan bila dia membazir. Adakah kita beri infak melalui transfer ke bank? Kita maklumkan itu juga dikira. Dia kalau tak maklum lagi baik kita transfer kemudian tak payah bagi tahu, tak payah bagi tahu itu lebih baik. Kadang-kadang ha, kita bagi tahu, ustaz saya dah transfer ni sedekah saya. Jadi rasanya tak ada keperluan untuk kita bagi tahu. Sebab kita sedekah kerana Allah Allah dah tahu. Ustaz tak perlu tahu, orang lain tak perlu tahu, orang yang terima tak perlu tahu. Sebab kita sedekah kerana Allah. Sebab tu Allah puji Al-Abrar dalam surah Al-Insan Innama, innama nut'imukum li wajihillah Sesungguhnya kami ni beri makan pada kamu kerana Allah saja, Bukan supaya orang tahu pun kena riak Bahkan ditegaskan La nuridu minkum jaza'an wala syukura Kami tak nak langsung balasan Walaupun ucapan syukura Terima kasih Ucapan terima kasih pun kami tak nak Apatah lagi disebut di khalayak ramai, ha, dikenang-kenang kami tak nak. Jadi yang terbaik jangan bagi tahu. Uh, kawan saya ada satu kes ibu mertua dia, ha. <Syukur> kalau ilmu fizik, ilmu hisap kita sampaikan ilmu, dapat pahala. Tak, ilmu apa pun kalau membawa kebaikan, kalau membawa kebaikan di akhirat, maka dia akan dapat pahala. Tapi kalau ilmu yang baik tapi membawa keburukan dia tak akan dapat pahala. Itu kaedah dia. Contoh ilmu matematik. Kita ajar budak dan akhirnya kita kita suruh dia guna ilmu matematik untuk kira pahala. Kalau satu hari satu solat 27 kali 5 kali 10 hari, dia guna ilmu matematik untuk kira pahala, maka kita dapat pahala mengajar matematik. Tapi kalau kita mengajar ilmu Al-Quran supaya dia dapat jawatan, supaya dia dapat dunia, tak dapat pahala. Walaupun nama ilmu baik, walaupun nama ilmu Al-Quran, tapi tujuannya dah melencong. Jadi sebenarnya dalam Islam tidak ada ilmu dunia ataupun ilmu akhirat. Yang ada ialah ilmu yang membawa kebaikan di akhirat besok. Sama ada hmm, matematik ke, ilmu perubatan ke, kalau kita ikhlas merawat orang kerana Allah, kita dapat pahala. Tapi kalau kita mengajar agama tak ikhlas kerana nak, nak duit, tak dapat pahala. Kawan saya ada sendiri. Tak kasih anak dia. Oh, ni boleh PM saya panjang ni. Ha? Boleh PM saya. Senyum pun sedekah. Tapi jangan asyik senyum je. Duit tak bagi. Kalau zakat harta dikira sedekah ke? Tak, dia sedekah ni ada dua. Satu yang wajib, yang kedua yang sunat. Adapun zakat tu wajib. Jadi zakat bila kita bagi zakat bagus Allah suka yang wajib dibanding dengan yang sunat. Tapi ramai yang buat yang wajib bukan kerana Allah, tapi kerana terpaksa. Jadi apa membuktikan dia betul-betul buat yang wajib kerana Allah? Dia bagi juga yang sunat. Jadi yang sunat tu adalah sebagai pembuktian macam tadi lah, sedekah tu burhan bukti bahawa dia betul-betul percaya yakin pada janji Allah walaupun tak wajib dia bagi tapi kalau bagi yang wajib saja ha, belum tentu dia benar-benar sedekah bil husna kalau derma tu pun zakat kerana Allah cuma nak resik untuk tolak income boleh lah tapi niatnya betul-betul kerana Allah kenapa nak tolak income kerana Allah ke kerana apa? Ha, jadi semua tu kerana Allah. Daripada A sampai Z baru dapat pahala. Uh, kalau kita memberi makan orang susah kemudian kita ada perasaan suka sebab dapat tolong orang. Adakah perasaan itu okey, kalau setakat perasaan tak apa. Sebab Allah sebut dalam al-Quran ada Allah mencela orang yang tak buat baik tapi dia suka dipuji. Dia tak buat pun. Jadi ulama kata kalau dia buat baik Tapi dia suka orang puji Sebenarnya tak salah Termasuklah perasaan Cuma masa niat tu jangan nak orang puji Jangan kerana riak Jangan kerana nak balasan Tapi bila dia buat tu Orang puji dia perasan okey Itu tak apa Cuma jangan perasan sampai 3 hari 3 malam Bila TV Bagi TV Sebab orang ni nak tengok TV Al-Hijrah bila kalau mereka juga tengok drama, lah, adakah kita... Tak, TV tak salah. Yang salah orang yang menengok tu. Ha? TV tak salah. Yang salah orang yang menengok. Yang memberi pun tak salah. Sebab dia bagi TV, bukan bagi maksiat. Jadi, yang salah orang yang menengok. Cuma nasihat saya, daripada bagi TV, baik bagi ilmu lah. Ha? Sebab TV ni, kalau orang tak ada ilmu, TV dia tak boleh kontrol. Akhirnya banyak buang masa. Kadang-kadang tengok TV hijrah. Tengok rancangan agama tak masuk pun. Ha? Dah tengok rancangan agama dah 3 tahun kat TV. Tapi tak berubah akhlaknya. Jadi yang terbaik ialah bagi ilmu, bagi panduan. Supaya orang tu dapat ilmu. TV ni lebih, mutaraknya lebih besar daripada manfaat. Okey cukup lah. Eh? jazakum wa antum fajazakumullahu khairan kita jumpa hari okey besok ada kelas ah ha? besok kelas khas adakah sahabat cintakan dunia pukul 10.30 ha? insyaallah kita tutup dengan membaca tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu <tutu> alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh